buletin utama disempurnakan oleh Vivo V11 dan Vivo V11i. Pendedahan buletin utama mengenai fenomena ketagihan gam di kalangan remaja dan kanak-kanak dalam segmen aduan rakyat hari ini mendapat perhatian kerajaan yang memutuskan untuk mengubal akta mengenai bahan khayal. Langkah itu menurut Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Wan Azizah Wan Ismail bagi tujuan pencegahan, pengawasan dan rawatan. Dan that actually affects your brain and that's why it's affecting the young people. 14, 15, and then as young as 10. So these are our next generation. We have to take care of them. So this why that's why they have the ACTA to make it such to be a bit to register to strengthen it. Jelasnya, meskipun bahan khayal seperti gam dan ubat-ubatan psikotropik tidak dikategorikan sebagai bahan haram, tetapi campurannya boleh diolah sehingga menjadi khayal. Ketika ini, cadangan rang undang-undang mengenai bahan khayal di peringkat draft mengambil kira aspek yang perlu dititikberatkan termasuk elemen pendidikan, kesedaran dan sebagainya. Beliau menjangkakan rang undang-undang itu akan dibentangkan pada mesyuarat sidang parlimen akan datang. Beliau memaklumkan perkara itu pada sidang media selepas mempengerusikan mesyuarat jawatan kuasa Kabinet membanteras gejala dadah di bangunan Perdana Putra Putrajaya. Dan seiring dengan pengubalan rang undang-undang itu, jawatan kuasa turut mempertimbangkan secara serius cadangan pelaksanaan perintah berkurung bagi remaja di bawah umur 18 tahun berdasarkan model yang diamalkan di Iceland. Apabila anak-anak muda ada curfew, ibu bapa tahu mereka berada di mana-mana dan tidak boleh keluar pada satu setengah masa, dan ini adalah telah mencegahkan banyak insiden dadah di kalangan mereka-mereka yang muda dan remaja ini, 18 tahun ke bawah. Awal bulan ini, segmen aduan rakyat mendedahkan golongan remaja termasuk kanak-kanak ketagihan gam sehingga terjebak aktiviti tidak bermoral di ibu negara dan membawa kepada beberapa siri tangkapan di lokasi lain. Lebih membimbangkan, di antara mereka turut didapati positif dadah.